Bebaskah media jika dikendali pengamal media? Isu kebebasan media nampaknya belum sampai ke titik akhir. Ura-ura penubuhan Majlis Media Malaysia atau MMM juga telah lama didengar tetapi masih berpusing-pusing di pekeliling tidak tahu ke mana hendak dituju. Namun kata tokoh wartawan negara Tan Sri Johan Jaafar, MMM yang akan ditubuhkan kelak harus dikendalikan sepenuhnya oleh pengamal media. Katanya ia bagi memastikan badan pengawas selia media itu digerakkan berasaskan konsep dipacu oleh industri dan bukan didorong oleh kerajaan. Bagi mengelak timbulnya prasangka dalam kalangan masyarakat terhadap fungsi sebenar badan bebas itu. Kita tidak mahu nanti masyarakat berasa media seperti keadaan dahulu. Ia berasa dikawal oleh kerajaan. Kita mahu orang yang mengendalikan majlis ini datangnya daripada komuniti wartawan itu sendiri. Katanya dalam program Ruang Bicara di bernama News Channel. Beliau juga mencadangkan agar satu unit khas atau bahagian pengurusan pematuhan media perlu dibentuk menerusi majlis itu bagi mendengar rungutan berhubung laporan yang tidak seimbang atau berat sebelah. Bekas Ketua Pengarang Kumpulan Utusan dan Bekas Pengurusi Media Prima Berhad turut berpendapat agar yang mengekang media dalam keadaan semasa tiada sebab harus digunakan lagi. Saya fikir semua akta-akta ini merupakan akta bersifat pukat tunda yang tiada kepentingannya pada waktu ini. Saya percaya ini adalah antara janji Pakatan Harapan untuk meneliti semua akta yang dirasakan tidak sesuai dengan zaman. Sesuatu yang mengekang, yang menjejaskan tugas dan kebebasan media harus disemak semula. Malah jika perlu, dihapuskan terus ujarnya. Menurutnya dalam era Malaysia baru, wajar dijadikan sebagai peluang dan titik tolak dalam menghentikan pemilikan dan kepentingan pemerintah dan parti politik dalam mana-mana syarikat media. Kalau boleh perkara itu tidak boleh berlaku lagi. Pemerintah tidak boleh menggunakan media untuk kepentingan mereka katanya. Sudah pasti menjadi impian pengamal media yang bertugas berpaksikan integriti dan etika kewartawanan mendukung standard kewartawanan dan mahu menjadikan media sebagai ruang untuk kebebasan bersuara dan arbitrasi aduan awam. Tetapi dalam pada itu mungkin Johan harus mengkaji bagaimana pergerakan arus pemberitaan di media. Misalnya utusan Malaysia yang dimiliki AMNO dan TV3 yang sering kali menjadi propaganda kumpulan tertentu. Maaf cakap apa yang kita perhatikan kini, jaminan kebebasan media sudah memakan diri kerajaan apabila amalan fitnah, penyebaran berita palsu dan coretan yang menimbulkan isu-isu sensitif daripada segi kaum dan agama semakin bermaharaja lela. Malah agensi-agensi media di bawah Kementerian Komunikasi dan Multimedia atau KKMM seperti RTM dan bernama gagal menyampaikan penerangan sebaiknya bagi pihak kerajaan dan kurang berfungsi untuk menyanggah serangan tidak berasas pembangkang kebebasan dalam media sosial pula usahlah diperkatakan lagi sehingga kita dapat saksikan ruang media sosial kini digunakan secara besar-besaran terutamanya oleh pihak pembangkang untuk menyerang kerajaan pakatan harapan jelas penganalisis Dr Mazlan Ali dalam satu wawancara di Malaysia Deadline baru-baru ini namun kebebasan media yang ditunjangi dengan nilai tidak bermoral dengan motif sama ada mengejar keuntungan daripada segi jualan dan rating atau mengejar mileage politik boleh mendorong ke arah suburnya budaya fitnah, pembohongan dan manipulasi. Keadaan ini boleh berlaku jika Majlis Media Malaysia dikuasai oleh kartel media yang tidak dikawal oleh kerajaan. Justeru terma rujukan Majlis Media Malaysia harus jelas dan telus demi memastikan kebebasan media tidak disalahgunakan. Sikap terbuka kerajaan itu akhirnya memakan diri Apabila kerajaan tidak menguasai jentera penyiaran miliknya, maka ia akan gagal menjawab dan menutup fitnah-fitnah pihak yang mengambil kesempatan terhadap dasar kebebasan media itu. Apa maksudnya? Buat baik berpada-pada. Eh, hai. hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau!